Sebuah kapal pengangkut dari China yang membawa besi buruk dan peluru meriam berusia lebih 80 tahun yang digunakan ketika zaman Perang Dunia Kedua ditahan di Kota Tinggi semalam. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia Johor, Nurul Hizam Zakaria berkata, Zon Maritim Tanjung Sedili pada mulanya menahan kapal itu di kedudukan 20.1 Batu Nautika Timur Tanjung Siang kerana bersau tanpa kebenaran Jabatan Laut pada 12.45 tengah hari. Kapal itu dikendalikan 32 kru lelaki termasuk nahoda terdiri daripada 21 warga China, 10 warga Bangladesh dan seorang warga tempatan berusia 23 dan 57 tahun. Pemeriksaan lanjut ke atas kapal mendapati terdapat besi buruk peluru meriam disyaki mempunyai kaitan kes penemuan unexploded ordnance di Tanjung Belungkur pada 19 Mei lalu. Maritim Malaysia akan bekerjasama dengan polis, Jabatan Laut dan Jabatan Warisan Negara untuk mengenal pasti peluru itu.